Baik, sementara itu asnaf dan mereka yang terjejas sepanjang tempoh PKP berasa amat bersyukur kerana pelbagai pihak tampil menyalurkan bantuan demi kelangsungan hidup. Antaranya Usaha Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP menerusi inisiatif Musaadah COVID-19 yang terus menyantuni golongan berkenaan. Penerima bantuan terdiri daripada dua kategori iaitu penerima bantuan kewangan bulanan dan penerima bantuan zakat kecemasan COVID-19. Saya rasa gembira lah dapat bantuan yang sebelum ni saya tak pernah dapat. So saya bantuan bulanan saya dapat 200 daripada ni Baituman. Dapatlah membantu perbelanjaan untuk anak-anak. Kali pertama saya dapat. Terima kasih kepada Mawi kerana membantu kita lah dalam keadaan macam mana, saya tak pandai juga cakap dah. Tapi terima kasih banyak-banyak lah. Bersyukur lah. Terima ni. Banyak lah yang membantu macam surau pun bagi sikit lah. Bagi beras, bagi ni adalah itu. Persorangan pun ada bagi. InsyaAllah okey. Lepas tu Mawi bagi, alhamdulillah lah. Pegawai Eksekutif MAWIP Dato' Akbar Samun berkata tahun ini pihaknya telah memperuntukkan fidyah berjumlah RM4.36 juta merangkumi 54,500 unit pek makanan. Sehingga hari ini MAWIP telah meluluskan dan mengagihkan sejumlah RM42.59 juta dana zakat MAWIP Prihatin untuk membantu pelbagai pihak sepanjang tempoh PKP menerusi misi musaadah COVID-19.